ini di samping kita pelajar-pelajar boleh mengakses apa namanya segala mata pelajaran, kita boleh juga apa ni headcount, kita boleh buat headcount, kita boleh buat apa ni buat juga tentang keputusan peperiksaan, dan kita boleh akses dan kita boleh ambil daripada mana-mana itu sekolah kita boleh tahu. Saya rasa benda ni pentinglah, terutama sekali untuk pihak PPD. Dan mungkin juga lah dengan Zoom ini kita boleh hantar surat ya, web dia.